guys, nama saya Elvira Loy, saya seorang pelakon dan hari ni El nak share korang tentang produk yang El gunakan which is from Face Inc. Hanya 2 minit korang jawab soalan from the website, korang boleh tahu apa skin korang perlukan. Tapi sekarang ni El nak tunjukkan korang the best product which is this one, iLift. Apa yang iLift boleh buat adalah dia boleh hilangkan hitam di bawah mata, you can say no to panda eyes. And the best thing, kalau korang guna benda ni for 30 second, bawah mata korang akan rasa tegang and fresh. But if you consistently using this for 30 days, korang boleh cakap no to panda eyes. Now I'm gonna show you guys how to use it. This is the ampoule. So korang kena patahkan atas ni and push dari bawah. Like this. That's how you use it. Oh, hari ibu dah nak dekat kan? I think you should get this one for your mother. Thank you, Face Inc.